Hari ini mesti nak kira berapakah kos beli rumah RM500,000 Okay, kos beli rumah saksa RM500,000 Untuk korang yang nak beli rumah tahun ini ataupun tahun hadapan Mungkin korang boleh tengok video ni sampai habis Mula-mula okay, korang perlu booking dan deposit rumah dalam 10% So 10% dalam daripada RM500,000 adalah RM50,000 Lepas tu korang perlu lawyer untuk buat SMP agreement ni eh, uh, Di antara pembeli dan juga penjual Jurang kewangan SMP adalah termasuk uh, Leader legal fees, disposal fees dan uh, service tax. Professional legal fees adalah anggaran dalam 6250. Disbursement dan service tax mungkin dalam mungkin 2500 hingga 3000 lah. Total dalam 9000 1.85% dari harga rumah. Seterusnya, bila kita beli rumah, uh, akan ada duty stamp ya. So duty stamp ni selalunya um, untuk warga negara Malaysia kita ada skill fees ya. So untuk seratus ribu yang pertama adalah satu ratus. Lepas tu untuk empat uh, ratus yang seterusnya ialah dua peratus. Okay, so total duty stamp untuk beli rumah dalam sembilan ribu. Kalau korang adalah pembeli rumah pertama, RM9,000 ini korang boleh dapat pengecualian GT step. Seterusnya, kalau korang beli rumah tu, okay, korang perlukan loan. Right? So, kalau korang perlukan loan, korang ambil pinjaman dengan bank, bank lawyer akan buat Uh, perjanjian loan agreement okay, di antara peminjam dengan bank. Okay. okay. yang tu kita panggil yuran guaman pinjaman. Alright. So yuran guaman pinjaman ni di skill fees sama dengan SMP juga. Alright. So professional lawyer fees kalau korang ambil loan RM500,000. So basically ialah samalah dalam 6250 juga. Disbursement dan service tax tu pun dalam 2500 hingga 3000. Seterusnya yuran pinjaman juga ada duty stamp. So duty stamp untuk pinjaman ialah 0.5% daripada harga pinjaman. Katakan kau orang pinjam 500,000. So 0.5% tu ialah 2000 setengah. Kalau kau orang ialah Pembeli rumah pertama bahagian ni GT Stem Loan ini RM2,500 ini korang pun boleh dapat pengecualian GT Stem so basically tadi korang dapat pengecualian GT Stem SMP RM9,000 loan sekarang dapat RM2,500 lagi so total RM11,500 ya untuk pembeli rumah pertama cost yang seterusnya ialah valuation fees so valuation fee untuk rumah berharga RM500,000 kita buat anggaran ya eh. anggaran mungkin dalam RM2,000 Okay, donation fees Alright, plus minus lah Seterusnya ialah kos MRTT ataupun MRTA ya. Kos MRTT dan MRTA ni uh, dia bergantung pada umur, jantina, tempoh pinjaman, jumlah perlindungan dan kadar rate yang mereka kira uh, untuk buat premium insurans itu. Okay. Risa buat anggaran saja mungkin dalam RM10,000 ya. yang ini boleh masuk dalam loan. Seterusnya, kos cost lain-lain. Kos lain-lain ni macam uh, renovations dan juga uh, nak beli barang-barang rumah eh, macam pelabur or whatever. Eh. Uh, so, kita buat anggaran dalam RM20,000. So, jumlah keseluruhannya ialah RM112,000 iaitu dalam 22.4% dari harga pembelian rumah. Kalau kurang, kos-kos ni semua kurang bayar cash. Yeah. So, this is the amount that kurang kena bayar sesetengah fees tu boleh dimasukkan dalam pinjaman bank okay, macam jurang guaman dan di sistem pinjaman okay, valuation fees, MRTA, MRTT okay, semua tu boleh dimasukkan dalam loan so upfront korang tak payah keluarkan sebanyak itu. Selepas ditolak fees yang boleh dibuat pinjaman, so cash yang korang perlu ada adalah dalam 88,250. So about 17.8% daripada harga beli. Untuk yang pembeli rumah pertama macam yang saya cakap tadi, anda boleh jimat lagi 11,500. Apa pendapat korang? Adakah kos-kos ini banyak? mahal ataupun Malaysia Boss. Kalau korang nak semak kelayakan nak beli rumah, layak atau tidak nak buat pinjaman rumah, korang boleh pergi payung link dan message kami.